Hello. Okay, kita tengok live eh. Assalamualaikum. Daripada blogger kita. Apa kau? Blogger. Alhamdulillah. Apa dari Pudin ke Azhar ke Fadis Satu nak panggil? Nak panggil Omar tak boleh, nama Ufak saya. Panggil saya Riff. R-E-S. Riff. Wah, ada nama artis. Mestilah standby. Standby, okay. Riff, asal daripada mana? Saya asal Perak. Perak. Tapi saya dah kerja di Kuala Lumpur dah lama. Selalu tak masuk pertandingan menyanyi ni sebab kita masuk pertandingan karaoke ni. Selalu tak masuk pertandingan dulu masa muda-muda dulu kan. Oh, masa selalu lah juga tapi saya stop kejap buat benda lain. Lepas tu this year macam nak buat comeback lah. So testing lah lah. Ratis walaupun dah kertu. Okay, hari ni Riff nak nyanyikan lagu daripada siapa? Saya nak bawakan lagu yang berjudul Usang. Lagu ini dipopularkan oleh Rahim Maaruf. Rahim Maaruf. Okey. Jadi boleh Riff tekan dulu lagunya di sana. Tekan. Dan kontestan yang akan membuat persembahan selepas ini, sila bersiap sedia kerana kita ada beberapa lagi kontestan yang akan membuat persembahan. Berikan tepukan untuk Riff sekali lagi. Tepuk sikit. Oh yeah.
Ya saya. Ha, main sini. Ha, tadi awak kata ujian pertama dah lepas, ujian kedua kena dengar komen daripada juri pula. Ujian kedua yang tak tahan. Komen daripada juri kita. Alamak. Sebab dia kata dia nak buat comeback. So kena dengar daripada orang lain. Betul lah. Yang dah ada dari industri ni. Pandai. Cinta sikit. Pandai. Pandai. Okay. Apa? Tidak happy yang ada awak ada energy yang sangat, ya Allah, best. Energy, persembahan pentas dan cara awak macam mana cakap, you're demanding for attention, which is really, really good. Because you're not just singing, you're asking. No. You're not asking. I'm demanding for attention, which is really, really good. Yeah. So yes, congratulations. Yeah. Okay. Abang Rafi kita. Okay. Tahniah satu penguasaan jiwa dan juga. Bukan apa nama dia. Lagu ni tau. Macam kalau kata orang, katalah orang baru lagi. Dia sombong belakang aku, kenapa? Orang baru lagi katalah 10 tahun lepas ke 15 tahun lepas, orang kata, oh, okay, mungkin awak nak jadi ini. Sebab, tapi satu lah, okay, sebab saya pula rekod Abang Rahim Maaruf juga. Cuma suara awak, okay, kalau kita nak compare macam suara awak, apa, dia kurang rock sikit lah, kan? Suara awak macam macam ni. So, kadang-kadang tu, apa, it's best kalau kita cuba macam try cari apa edge dia. Apa macam, okay, mana sampai limit kita boleh pergi. Sampai kita boleh pergi lagi. Tapi iyalah, lagu ni Abang macam ada segi notasi nyanyian dan juga artikulasi nyanyian. And also memang fit lah. Betul, saya nampak lah orang macam awak macam betul lah dia ni betul-betul ni. Lagu penuh memori. Oh, ada kenangan untuk buah hati. Thank you, terima kasih. Okay, ada kenangan untuk buah hati ke rasa dia? Abang Riz kita ada? Okay, alright, thank you so much Riz. Okay. Thank you semua. Okay. Alright. Itu tadi kita bahas daripada Rahim. Orang kata mengimbau balik lagu-lagu zaman dulu kan.